1 biji bawang diiris, 5 keping daun bawang, 5 keping cili kering, 50 gram bawang putih, 100 gram halia, 10 biji cili api yang dikisar, 1 kilo ayam yang dipotong kecil. Tuangkan minyak dan panaskan. Seterusnya masukkan cili kering. Seterusnya masukkan bawang merah, gaul sebati. Perlu diasingkan, keluarkan daripada kuali. Dengan minyak yang sama, masukkan halia dan bawang putih. Arum naik, masukkan 1 kilo ayam. Masukkan semua cili yang telah dikisar tadi. Dan ditutup. A few moments later. Satu sudu kicap cair, 2 sudu sos tiram, 1 sudu kicap pekat. Gaul sebati sehingga semua kicap dan sos tiram saluti dengan ayam-ayam dan halia bawang putih. Saki baki kicap dekat sudu tu bancuh dengan setengah cawan air dan tuang sekali. Tunggu sehingga mendidih dan masukkan 2 teaspoon garam. Tutup sebentar. 5 minutes later. Masukkan 6 sudu tepung kanji yang telah dibancuh dengan air. Masukkan tumisan bawang merah yang tadi. Seterusnya masukkan potongan daun bawang. Gaul sebati dan siap untuk dihidang.